Sebanyak 452,919 dos vaksin telah diberikan setakat Isnin. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adham Baba memaklumkan daripada jumlah itu, 422,058 merupakan dos pertama dan 30,861 lagi dos kedua. Met Malaysia keluarkan amaran cuaca waspada dengan hujan lebat dijangka di beberapa kawasan di Johor, Sarawak dan Sabah. Kerajaan digesa hentikan keseluruhan projek suka bukan hanya di kawasan berlakunya insiden runtuhan komponen kren gantri. Ahli Parlimen Ceras Tangkok Y turut cadangkan penubuhan panel bebas siasat insiden berkenaan. Laporan penuh dalam astroawani.com dan Awani 7.45 malam ini.